Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera uh, Bismillahirrahmanirrahim Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Muhammad Ibn Abdullah wa'ala alihi wa sallam yang saya kasihi saudara moderator YB senator hadirin hadirat uh, para pementang yang dimuliakan oleh Allah SWT sekalian uh, insyaAllah pada tengah hari ini dalam masa yang singkat saya akan berkongsi tentang Fiqh Hidup Damai Bersama Ataupun Fiqhut Ta'ayyish As-Silmi Dalam Sirah Nabawiyah uh, Pertama saya ingin tegaskan bahawa Hidup Damai Bersama ni adalah prinsip dasar dalam hubungan Sesama manusia dalam Islam Jadi saya akan bincangkan pertama berkaitan dengan Maksud Sirah Kemudian kita akan lihat pula apa yang dimaksudkan dengan ta'ayush asilmi secara ringkas. Kemudian kita akan lihat bagaimana uh, penerapan konsep hidup damai bersama ini di dalam sirah Nabi Muhammad SAW dalam fasa-fasanya dan setidak-tidaknya saya sebutkan di situ nanti ada tiga fasa iaitu fasa di Makkah, kemudian fasa di Habsyah dan kemudian fasa di Madinah. Uh, pertama, kita lihat maksud Sirah eh, Maksud Sirah Nabawiyah Dalam bahasa Arab, Sirah ini uh, berasal daripada kalimah Sarah eh, Saya tak tuliskan jawi dia itu Dan uh, kata jamak dia ataupun plural dia ialah siar eh? Sirah ini bermaksud mengembara ataupun sebuah perjalanan Dan secara konsepnya, Sirah ini merujuk kepada cerita kelahiran peristiwa sekeliling kehidupan tentang kematian tokoh yang kita bincangkan tentang watak sifatnya atau ringkasnya kita sebut sebagai perjalanan hidup. Jadi dalam konteks pengajian sejarah Islam ni sirah nabawiyah bermaksud riwayat hidup Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau ringkasnya perjalanan hidup Rasulullah SAW atau kita sebut juga sejarah hidup Rasulullah SAW Jadi sirah Nabawiyah dalam konteks ni adalah lebih khusus berbanding dengan sejarah lah Kemudian uh, kepentingan kita mempelajari sirah ya dalam dalam hubungan kita sebagai umat Islam secara khususnya. Jadi sirah Nabawi ini merupakan cerminan amali Rasulullah SAW terhadap Al Quranul Karim. Kita boleh lihat antara lain pernah sekumpulan sahabat bertanya kepada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha tentang akhlak Rasulullah SAW. Maka Sayyidatina Aisyah jawab dengan sangat ringkas dia kata apa Khulukuh al Quran. Akhlak Rasulullah SAW itu adalah adalah Al-Quran Dan antara akhlak yang paling sentral sekali dalam Al-Quran ini Ialah akhlak Ar-Rahmah Ini dapat kita lihat berdasarkan kepada firman Allah SWT sendiri Yang menjelaskan tentang maksud dan tujuan diutuskan Nabi Muhammad SAW Wa ma'arsalna ka'illah illa rahmatan lil alamin Tidaklah kami mengutuskan dikau wahai Muhammad Melainkan menjadi rahmat buat sekalian alam jadi sekalian alam ini maknanya sifatnya umum Bukan hanya terbatas buat kaum muslimin Ataupun bangsa Arab tertentu Tetapi ia merangkumi seluruh umat manusia Bahkan kejadian alam itu sendiri Dan kalau kita sorot perjalanan hidup Nabi Muhammad SAW itu Kita dapat lihat bagaimana sifat rahmah kasih sayang dia itu Meratai Bukan saja sesama mukmin Tetapi sesama manusia Saudara kemanusiaan dan juga kepada kehidupan-kehidupan uh, yang lain. Dan kita dapat lihat juga bila kita sorot di dalam Al-Quran, setiap surah kecuali surah Taubah dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Dan uh, kalau kita tengok dalam surah Al-Fatihah, ar-Rahman ar-Rahim ni diulang dua kali. Ar-Rahman maksudnya yang maha penyayang, ar-Rahim yang maha pengasih. Uh, Imam Ghazali bila dia jelas tentang maksud Ar-Rahman ni, dia kata apa? Bersifat pemurah terhadap semua orang. Manakala Ar-Rahim maksudnya ialah kita merasa empati terhadap orang-orang yang bersalah. Sehingga kita berusaha untuk menyelamatkan dia, kita berusaha untuk membantu dia, menolong dia. Itu Ar-Rahim. Dan uh, dalam surah yang lain saya ingat tentang surat yang ditulis oleh Nabi Sulaiman. Atau dalam uh, dalam... Dalam Bible disebut Solomon kepada apa, Ratu Sabak. Eh, disebutkan bahawa surat ini adalah daripada Sulaiman dengan nama Allah yang maha, pengasih dan penyayang. Jadi kita boleh nampak kat sini bahawa konsep pengasih dan penyayang ni bukan hanya konsep Nabi Muhammad SAW. Tapi konsep yang ada dalam ajaran semua Nabi lah. Okey. Kemudian uh, dalam surat. Uh, Al-Quran juga kita dapat lihat eh, Bagaimana Rasulullah SAW ini Diangkat sebagai Uswatun Hasanah ha? Uswatun Hasanah Laqad kana lakum fi Rasulillahi Uswatun Hasanah Semuanya pada diri Rasulullah SAW itu terdapat Uswatun Hasanah Dan Al-Quran juga mengangkat bagi Rasulullah SAW itu sebagai Orang yang memiliki akhlak yang sangat agung Wa inna kala ala khulukin azim Dan sungguhnya kau wahai Muhammad Berada pada akhlak yang sangat agung. Jadi ini menunjukkan bahawa akhlak ni satu yang sangat sentral. Dalam hadis Nabi SAW, Nabi menyebutkan, Akmalul na imanan ahsanuhum khuluqan. Orang yang paling sempurna iman dia dapat dilihat pada baiknya akhlaknya. Dan kita dapat lihat dalam banyak hadis-hadis Nabi SAW menegaskan tentang akhlak ni. Dan akhlak ni bukan hanya dalam konteks kita dengan Tuhan tapi kita dengan sesama manusia dan kita dengan alam. Contohlah kita ambil sebuah hadis Nabi SAW so alaihi sebutkan man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fal yakul khairan aw liyasmut. Siapa yang beriman dengan hari akhirat maka hendaklah berkata yang baik ataupun diam sahaja. Kemudian man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhirat maka dia hendaklah muliakan jiran dia umum bukan sahaja jiran sesama muslim tetapi jiran jiran tak kira sama ada dia muslim ataupun tidak kalau so, dalam konsep Islam ni jiran ni pertama kalau sekiranya jiran kita tu adalah dari kaum daripada ibu bapa kita maka dia dah ada hak sebagai jiran hak sebagai ibu bapa kalau dia seorang muslim maka hak sebagai muslim kalau kerabat kita jiran sebagai hak sebagai jiran, hak sebagai kerabat, hak sebagai muslim. Kalau sebagai kalau bukan Islam maka hak sebagai jiran, hak sebagai saudara kemanusiaan mesti diberbuat baik sebagai satu lambang keimanan dia. Baik. Maka an yumilu billahi wal yawmil akhir fal yukrim Siapa beriman pada Allah dan hari akhirat maka muliakan tetamu dia dan kita dapat lihat dalam sirah bagaimana Rasulullah memuliakan tetamu tanpa mengira ah, agama dan ada satu peristiwa kan bagaimana a uh, dif daripada Najran eh yang beragama Kristian datang berkunjung ke Madinah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melayan mereka dengan baik dan dalam satu situasi Rasulullah mengizinkan sebagai seorang pemimpin pada waktu itu untuk tetamu daripada Najran yang beragama Kristian itu melakukan certain upacara dalam Masjid Nabawi itu dengan keizinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik Kemudian Kepentingan mempelajari sirah ni Saya senaraikan beberapa sahaja Antaranya ialah Dapat mengukuhkan keyakinan kita Dan penghayatan terhadap syahadah kedua Aku naik saksi bahawa sesungguhnya Nabi Muhammad itu adalah Putusan Allah dalam konteks kita lah Yang beragama Islam Asyadu Allah ilaha illallah. Aku naik saksi bahawa Tiada Tuhan Sunni Allah itu Tentang Tauhidnya Wa asyadu anna Muhammad Rasulullah Itu pengiktirafan tentang Risalah Muhammadiyah Yang bersifat rahmatan lil alamin saya pernah berbicara lah dengan beberapa orang teman yang terlibat dalam dakwah ni. Dia kata, kadang-kadang kita ini mengajak orang kepada Tauhid tapi kita lupa untuk menyerap nilai rahmatan lil alamin dalam penyuruan terhadap agama tu. Sehingga akhirnya kita tidak memberikan suatu gambaran yang tepat dan betul tentang tentang agama kita. Contoh sekarang ni, sebagaimana kita lihat di Timur Tengah, muncul golongan IS sebagainya yang mengajak kepada Islam tapi dengan cara yang berlawanan sama sekali dengan dengan sunnah nabawiyah dan saya yakin bahawa Rasulullah SAW tidak akan reda lah dengan tindakan tersebut. Kemudian sirah ini meningkatkan kefahaman kita terhadap pengamalan syariah dan nilai akhlak Islamiah yang sebenar. Kemudian dapat juga kita memahami ayat-ayat al-Quran makna sebenar ayat al-Quran kerana dalam sirah itu ada disebutkan tentang asbabun nuzul yang berkait rapat dengan kehidupan Rasulullah SAW peristiwa yang beliau yang baginda lalui. Kemudian sirah juga dapat menjelaskan kita tentang cara sunnah baginda dihayati dan dilaksanakan. Sebab tu untuk memahami al-Quran kita kena lihat dalam sunnah tapi bagaimana sunnah itu diamalkan atau diaplikasikan kita kena rujuk ke dalam ke dalam sirah Rasulullah SAW Jadi tadi kita sebut contoh hadis Nabi siapa beriman kepada Allah maka hendaklah dimuliakan jirannya. Jadi kita kena rujuk dalam kehidupan Rasulullah SAW bagaimana Rasulullah memuliakan jirannya. Banyak kisah-kisah bagaimana Rasulullah SAW bergaul baik dengan jirannya hatta yang beragama ya? Yahudi. Kemudian dengan mempelajarinya dia dapat menyingkap hakikat risalah Muhammadiyah sebagai rahmatan lil alamin, rahmat buat sekalian alam. Baik, selanjutnya ringkas saja tentang at-ta'ayush silmi. Jadi at-ta'ayush ini dengan wazan at-tafa'ul. Tafa'ul At ni bahasa Arab, ya? tafa'ul maksudnya dia mesti ada dua pihak atau beberapa pihak, dia tak boleh satu pihak. Dia bukan al-aish tapi dia Al-aish maksudnya kehidupan Al-ta'ayush maksudnya saling hi hidup ha, Jadi al-ta'ayush as-silmi As-silmi tu daripada kalimah salam Maksudnya hidup damai bersama ha, Saya sukalah dengan terjemahan yang berbahagia Datuk eh. Hidup damai ber bersama Al-ta'ayush at as-silmi Ataupun hidup sejahtera ber bersama Dan di sini saya cuba menggariskan Setidak-tidaknya lah Walaupun di sana mungkin ada beberapa konsep Ataupun faham tapi saya di sini cuba gariskan setidak-tidaknya ada tiga faham penting dalam Al-Quran yang mendukung konsep Al-Ta'ayush al silmi Yang pertama ialah faham kemuliaan insan, al quran karamah insaniyah. Yang kedua ialah faham kemajmukan. Kemudian faham persaudaraan keinsanan. Baik. Faham kemuliaan insan. Ini berdasarkan kepada firman Allah SWT dalam surah Al-Isra ayat 70. Walakad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala mimman khalaqna tafdila. Dan sungguhnya kami telah memuliakan anak-anak Adam. Anak-anak Adam. So dalam konsep Islam, manusia ni tak kira dia apa nama, siapa pun dia, tak kira dia bangsa apa, tak kira dia agama apa, dia adalah adik ber, beradik. Kena disebut anak anak-anak Adam. Bapa tu sama. Ibunya sah sama sebab tu saya kadang-kadang saya sebut juga lah kat teman-teman saya kata kita ni nak lahir sebagai bangsa apa bukan pilihan ki. kita kita nak lahir nak jadi Melayu ke nak jadi India ke nak jadi Chinese ke nak jadi Arab ke nak jadi siapa-siapa apa pun itu bukan pilihan kita kita tidak lahir dengan mengisi borang bangsa saya nak lahir sebagai bangsa sekian tak itu pilihan Allah sunnatullah yang kita lalui tapi yang penting sekali ialah bagaimana kita hidup sebagai mak sebagai manusia. Jadi dalam ayat ni terang Allah Taala sebut semuanya kami telah memuliakan anak-anak Adam. Semua sekali dan kami telah beri mereka menggunakan berbagai-bagai kenderaan di darat dan di lautan dan kami telah memberikan rezeki kepada mereka dari benda-benda yang baik-baik serta kami telah lebihkan mereka dengan selebih-lebihnya atas banyak makhluk-makhluk yang telah kami ciptakan. Jadi kelebihan manusia ini sebagai khalifah di muka bumi. Dan khalifah di muka bumi ni kan sahaja untuk orang Islam Untuk siapa sahaja manusia Yang bertanggungjawab melaksanakan tugas Imaratul Ard Memakmurkan bumi dengan sebaik-baiknya Dan kedua ialah faham kemajmukan Faham kemajmukan ni saya petik daripada surah Al-Hujurat ayat 10 Yang pertama sekali saya sentuh ialah Konsep kehidupan sesama saudara seiman Maksudnya kemajmukan dalam saudara seagama seiman jadi ditegaskan di sini bahawa innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang-orang beriman itu sesama mereka adalah bersaudara. Fa aslihu baina akhawaikum, maka damaikanlah di antara dua saudara kamu yang bertelingkah itu. Jadi Islam mencari se mencari jalan untuk menyelesaikan apa sahaja bentuk perse perselisihan. Perselisihan bukan sesuatu yang disukai dalam Islam. Dan bertakwalah kepada Allah supaya kamu boleh boleh rahmat. Kemudian yang kedua ialah hubungan antara bangsa atau antara kaum. Ini juga berdasarkan dalam surah Al-Hujurat ayat 13. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wajalnakum ja'alnakum syu'uban wa qabaila li ta'arafu inna akramakum inda Allahi asqakum inna Allah alimun khabir. Ya bermaksud wahai umat manusia sungguhnya kami telah menciptakan kamu dari laki dan perempuan dan kami telah menjadikan kamu sebagai bangsa dan bersuku puak berbagai-bagai bangsa. Supaya kamu berkenal-kenalan dan beramah mesra antara satu dengan lain. Jadi sesungguhnya semulia-mulia kamu di sisi Allah ialah orang yang lebih takwanya antara kamu. Sesungguhnya Allah maha mengetahui, lagi maha mendalam pengetahuannya. Jadi ketakwaan tu yang diangkat. Nilai ketakwaan bukan nilai kebangsaan atau kemuliaan ketu, keturunan. Cuma kat sini saya suka untuk memaknakan kalimah li ta'arafu. Seringkali kalau kita lihat terjemahan bagi kalimah li ta'arafu ayat ini, ialah supaya kamu saling berkenal-kenalan dan beramah mesra antara satu satu dengan lain. Tapi saya melihat bahawa kalimah ta'arufu ni juga dengan makna saling berbuat baik, saling berbuat baik. Saling memberi faedah kepada orang lain. Khairun nas anfa'uhum linnas kata Rasulullah. Sebaik-baik manusia ialah orang yang paling memberi manfaat kepada orang, orang lain Kenapa saya menegaskan bahawa lita'arafu ni juga dengan makna saling berbuat baik kerana di dalam al-Quran kalimah al-urfu tu juga dengan makna buat-buat dengan makna kebaikan wa'mur bil-urfi dalam Al Quran su so, wa'mur bil-urfi hendaklah kau menyuruh kepada kebajikan menyuruh pada kebaikan jadi li ta'arofu bukan sekadar untuk berkenal-kenalan kalau sekadar berkenal-kenalan dia stop kat situ habis tapi apa apa faedah selepas berkenal-kenalan saling bekerja sah? sama untuk mencapai kebahagiaan bersama kesejahteraan be? bersama atas prinsip-prinsip dan dasar-dasar yang dapat kita setuju bersama. Kemudian yang ketiga ialah faham persaudaraan keinsanan. Jadi semua manusia itu bersaudara. Dalam Al-Quran ini saya petik dalam surah, saya tak sebut surah, eh? surah An-Nisa ayat pertama. Eh? Surah An-Nisa ayat pertama. Disebutkan ya Yuhanna sutaku Rabbakumul Ladi khalakum min nafsim wahidah, wa khalak minha zaujah, wa basa minhuma rijalan kathiran wa nisa'a Wattakullaha alladhi tasa'aluna bihi wal arham Innallaha kana alaikum rakiba Wa isklian manusia bertakwalah kamu kepada Tuhan kamu Yang telah menjadikan kamu bermula dari diri yang satu iaitu Adam Dan yang menjadikan daripada Adam itu pasangannya iaitu isterinya Hawa Dan juga yang membiarkan dari keduanya zuriat keturunan Lelaki dan perempuan yang ramai Dan bertakwalah kepada Allah yang kamu selalu meminta dengan menyebut-nyebut namanya Serta peliharalah hubungan silaturahim kaum kerabat jadi kat sini saya, kita boleh luaskan Maksud hubungan silaturahim kaum kerabat Kita balik kepada rahim kita yang satu iaitu Hawa tadi Adam, Hawa tadi itu Mana silaturahim ke manusia Siaan, selain daripada kerabat-kerabat kita yang dekat eh? Kerana semuanya Allah sentiasa memerhati Mengawas kamu Baik Selanjutnya baru kita lihat kepada Atta'i Silmi dalam si Sirah Jadi kat sini Saya cuba sorot dalam tiga marhalah lah. Dan memang saya tak senaraikan semua lah. Terlalu banyak saya syorkan tuan-tuan eh, Saya mencari juga Saya surf dalam internet Saya tengok beberapa karya Tulis tentang uh, Ta'ayush al-Silmi Fisira al-Nabawiyah Banyak Tapi ada satu yang menarik Yang ditulis oleh Mantan Mufti Mesir Iaitu Syekh Dr. Ali Ali Jumaah Yang berjudul Al-Hadiyul Arba'ah ah, uh, Al-Namazul Al-Arba'ah Fil-Hadiyul Nabawi Fit Ta'ayush ma'al akhar Maksudnya, ada empat model, empat model dalam petunjuk Nabi Muhammad SAW atau sirah Nabi Muhammad SAW tentang cara untuk kita hidup bersama dengan orang lain sesama yang bukan Islam dan boleh kita download saya dalam pdf sekarang ni tak ada terjemahan dalam bahasa Inggeris pun tak ada tak ada terjemahan dalam bahasa Melayu dan saya sangat syorkan sure kalau pihak ID sedia untuk terjemahkan eh? walaupun mungkin ada pertikaian masalah politik lainnya kita, kita ambil ilmu dia tu Baik, yang pertama sekali ialah era Makkah. Ini kita ringkas-ringkas sahaja. Jadi di era Makkah saya bagikan ada sebelum kenabian dan selepas kenabian. Dan sebagaimana kita tahu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini memang sejak daripada awal mengangkat nilai akhlak yang tinggi dan beliau itu sendiri dikenali sebelum daripada sebelum daripada Islam lagi sebelum daripada turunnya wahyu lagi sebagai al-amin. Al-amin maksudnya orang yang sangat amanah. Sehingga kan kalau sekiranya ada dalam kalangan masyarakat Masyarakatnya yang mahu bermusafir keluar Dan mahu tinggalkan barang untuk dititipkan Maka mereka mempercayakan kepada Rasulullah SAW Dan hal tersebut berlangsung sampai kepada Kenabian baginda Rasulullah SAW jadi nilai integriti itu satu yang sangat penting eh. Kemudian Rasulullah SAW ni memang terkenal sebagai orang yang hidup damai dan berbuat baik dengan masyarakatnya Antara lain kalau kita lihat Bila Sayyidina Rasulullah SAW dapat wahyu kan Rasulullah rasa gementar Tapi apa apa kata-kata Sayyidatina Khadijah kepada Rasulullah SAW Ketika memujuk bagi dia kata apa Sesungguhnya kamu ini orang yang berbuat baik, membantu orang lain dan tidak menyakiti orang lain Jadi Hal tersebut menegaskan Tentang peribadi baginda Dan satu lagi yang paling menarik sekali Dalam peristiwa sejarah Rasulullah SAW Yang terus dikenang oleh Rasulullah SAW Sampai baginda Setelah baginda jadi Nabi Ialah peristiwa Hilful Fudul Jadi kita tak nak cerita panjang lah Tentang Hilful Fudul ni Kita benda-benda ni boleh Boleh kita tengok dalam internet saja. Jadi bagaimana Rasulullah SAW Ada seorang pedagang daripada Yaman Dia datang ke Mekah Kemudian mahu meletakkan barang dagangannya kepada seorang seorang pembesar ataupun seorang peniaga di Mekah tapi kemudian peniaga di Mekah tu tidak mahu memberikan apa nama untungnya ataupun apa namanya saham yang sepatutnya dia perolehi dan dia main-mainkan pula si fulan ni lalu akhirnya dia pergi ke Kaabah dia kata siapa wahai orang Mekah siapa yang boleh tolong aku untuk dapatkan kembali hak aku sekian-sekian-sekian-sekian kemudian ada beberapa orang kat situ di kalangan orang-orang Mekah yang mulia mereka kata kami akan tolong Lalu dia jumpa dengan seorang yang bernama Abdullah bin Jada'an Dan mengumpulkan lagi beberapa orang yang mempunyai semangat setia kawan dan semangat nak menolong ni Di antaranya ialah Rasulullah SAW Sehingga akhirnya mereka pergi ke rumah si Fulan yang mengambil hak orang tadi tu Dan dikembalikan dengan dengan cara yang sepatutnya lah Kemudian ada disebutkan di sini Ha ni ini sabda Rasulullah SAW dalam Sunan Al-Kubra oleh Al-Bayhaqi. Uh, dia kata, aku menghadiri sebuah perjanjian di rumah Abdullah bin Juda'an. Tidaklah ada yang melebihi kecintaan kecintaanku pada unta merah kecuali perjanjian ini. Unta merah ni tuan-tuan kenderaan paling mahal ataupun harta paling mahal zaman itulah. Mereka. kata, Ferrari lah. Kadang-kadang <laughs> Ferrari pun tak mana ada lagi. Turki pun dah keluar kan kenderaan skater sport dia kan. Tak apalah, maknanya ada yang lebih aku suka lagi berbanding dengan Unta merah Kenderaan paling mahal Apa dia? Iaitu perjanjian untuk menolong orang lain Yang berlaku di rumah Abdullah bin Jena'an Ini kemudian Rasulullah kata apa? Andai aku diajak untuk menyapakati perjanjian ini di masa Islam Pasti aku akan mendatanginya mana kesepakatan ini ialah menolong sesama manusia atas dasar keinsanan dan keadilan tanpa mengira batas-batas agama dan kaum ini maksud Hilful Fudul baik jadi setelah uh, sebelum tu uh, antara lain semasa Rasulullah SAW antara sifat baik baginda tu lah yang membantu bapak saudara baginda Abu Talib yang pembesar maka tapi dia orang miskin untuk memelihara anaknya Ali dan banyak lagi contoh-contoh lain yang saya tak dapat senaraikan di sini, ini saya petik banyak daripada buku Syahli Jumaat lah Kemudian setelah kenabian pada era ini kaum muslimin adalah minoriti. Jadi Rasulullah tetap tinggal bersama kaumnya di masa jahiliyah dan bergaul dengan baik dan damai. Baginda tidak melarang para sahabatnya untuk bermuamalah dengan kaumnya. Antara sahabatnya ada yang berniaga tetut, terus berniaga dengan orang-orang ke Islam. pergi ke Syria dan sebagainya memang pada ketika di bawah kekuasaan Rom dan majoritinya bukan Islam. Bekerja, berniaga, tolong-menolong pada kebaikan Tapi apa yang berlaku di Mekah pada ketika itu Sebaliknya golongan musyrikin lah yang enggan hidup bersama dengan kaum muslimin Sehingga mereka memulau Rasulullah Dan menyiksa, ada seksaan menyeksa Rasulullah Kaum muslimin bersama kaum keluarga baginda dari Bani Hashim dan Bani Muttalib Mereka dipulaukan Harus kita ingat eh, dalam Islam ni dakwah dia ialah ia Adamul, adamul Ikrah Maknanya tidak ada pak paksaan Sepanjang saya membaca sirah Dan kalau kita menyorok sirah secara jujur Kita tak akan jumpa di mana Rasulullah SAW akan memaksa orang lain untuk Masuk Islam Kerana tugas dakwah ni hanya menjelaskan Menerangkan Memberikan argumentasi rasional Sehingga kan dalam garis panduan dakwah Yang dalam Al-Quran Allah Ta'ala sebut Udu'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawa'in hasanah Wajadilhum billatihi ahsan Serulah kepada jalan Tuhanmu dengan hikmah, dengan penuh kebijaksanaan. Bukan dengan tergopoh-gopoh apa dengan emosi. Wal mau'izatil hasanah, peringatan yang baik. Ingat menarik ni, mau'izah hasanah. Sungai ulama dia sebut tentang ada selain mau'izah hasanah. Mau'izah hasanah maksud tuan-tuan ialah peringatan dengan cara yang baik. Lawan ialah peringatan tapi dengan cara yang buruk. Dengan cara yang kasar, cara yang keras sehingga akhirnya merosakkan mesej Islam yang berasal kalimah salam, sejahtera tu, asilmi, as sejahtera tu, damai. Kemudian, wajadilhum billati ahsan. Dan kalau terpaksa berdebat, ada argumentasi, maka hendaklah berargumentasi dengan cara yang lebih baik lagi. Dengan akhlak yang lebih baik lagi. Kemudian, uh, setelah kenabian lagi, kalau kita lihat, uh, era hafshah Mana pada era hafshah apabila orang Islam ditindas secara ganas oleh kaum musyrikin. Rasulullah SAW mengizinkan sahabat-sahabat berhijrah ke Habsyah. Dan pada ketika itu Habsyah diperintah oleh Negus. Negus ni nama gelaran raja lah. Yang bernama Al-Asham bin Abjar yang saat itu beragama Kristian. Beragama Kristian. Dan majoriti penduduk Habsyah hari itu beragama Kristian sampai hari ini pun. Habsyah masih lagi mengekalkan agama Kristian. Kemudian orang Islam sana tentu saja sebagai minoriti. Tetapi mereka mendapat perlindungan daripada kerajaan yang adil. Kalau dalam model Mekah tadi tu itu bagaimana keadaan orang Islam dalam masyarakat yang tidak menerima kewujudan mereka. Tapi ni sekarang ni mereka minoriti dalam satu masyarakat yang adil dan menerima kewujudan mereka. Maka kat sini mereka diberi kebebasan untuk bermuamalah dan mengamalkan ajaran Islam. Kemudian marhalah ini dapat kita jadikan contoh Un, bagaimana umat Islam menjadi minoriti di negara-negara bukan Muslim Contohnya duduk di Switzerland, duduk di mana-mana sekarang Di Amerika dan sebagainya Jadi kat sini apa yang kita boleh lihat Antara lain ni adalah Kat situ adanya perkongsian dan nilai-nilai baik yang disepakati bersama Jadi untuk wujud kedamaian antara kepelbagaian agama, masyarakat kepelbagaian agama ni Kita kena berkongsi, kena cari titik temu Bukan jangan cari titik per, perbezaan Kena cari titik titik temu, kita mungkin tak boleh bertemu dalam persoalan teologikal lakum dinukum muliadin tu Allah Ta'ala dah letakkan satu garis panduan kamu, agama kamu, mereka ha? kami agamakah? kami, hatta dalam wasiqah madinah ataupun piagam madinah pun Nabi dah kata, dah kata Yahudi dengan agama mereka, Islam dengan agama agama mereka, kita tak akan ada titik temu dalam teologikal tapi kerana kita hidup bersama, cari titik temu dalam akhlak saya ambil satu contoh ialah pidato Sayyidina Jaafar bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Kita saya tak sebutkan di sini tapi pidato itu panjang. Ketika ada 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 kunjungan daripada utusan Mekah, orang kafir Quraisy Mekah datang untuk mengambil kembali pelarian-pelarian muslim di Habsyah. Mereka mendakwa dan mengatakan yang bukan-bukan dia kata bahawa orang Islam ni sebenarnya mencemooh agama kamu, mencemooh Nabi Isa dan sebagainya. Maka akhirnya Sayyidina Jaafar bin Abi Talib yang menjadi pemimpin orang Islam pada waktu itu bangun dan berbicara berpidato di hadapan Najashi dia membacakan surah Maryam baca surah Maryam dan kemudian dia apa yang konten yang kita nak sebut kat situ ataupun intipati yang kita nak sebut situ, bagaimana uh, ja dengan kebijaksanaan dia tahu bahawa Najashi itu beragama Kristian dan memuliakan Nabi Isa dan Islam juga memuliakan Nabi Isa kenapa kita tak boleh bersatu atas satu dah satu dasar iaitu sama-sama memuliakan insan Nabi Isa. Perbezaan cuma dari konteks teologi kamu percaya dia sebagai tuhan atau anak tuhan tapi percaya dia sebagai nabi. Tapi itu tidak menghalang kita daripada untuk bersama atas dasar memuliakan Nabi Isa. Jadi titik temu pada nilai yang boleh kita sepakati. Dan bahkan dalam sejarah juga menyebutkan Rasulullah berutus-utus surat dengan Najashi. Bukan Rasulullah saja Najasyi Najashi pun kadang-kadang balas. Ada satu kisah di mana Najashi menghadiah kepada Rasulullah SAW serta Aish uh, Najashi menjadi wakil bagi meminang Sayyidatina Habibah binti Abi Sufyan radhiyallahu anha. Di masa tu Habibah juga ikut sama berhijrah ke berhijrah ke Mekah uh, ke apa ke Habsyah. Ya Najashi menjadi wakil kepada Rasulullah. Pernah Najashi terlibat di dalam uh, ni ni Najashi pernah juga bergembira dengan kemenangan tentera Islam dalam perang Badar. Selanjutnya Najashi punya persahabatan yang baik dengan dengan sahabat-sahabat Nabi dalam buku Syekh Ali Jumaat itu disebutkan antara lain ketika Jaafar dia memperolehi seorang anak asib apa kahwinan dia di sana dia dapat anak nama Abdullah kebetulan hari kelahiran anak Jaafar ini adalah juga hari kelahiran anak, -anak Najashi ditanyakan kepada Abdullah apa kau namakan anak kau Ah, dia kepada Jaafar, apa kau namakan anak kau? Aku namakan anak aku Abdullah. Oh, kalau gitu aku pun nak namakan dia dengan nama Abdullah. Jadi hubungan yang sangat baik. Sampai kepada satu tahap, mereka turut sama di dalam apa keterlibatan sahabat dalam kempen perang Najasyi. Turut sama mem, membantu kat situ kita dapat lihat peranan Zubair ibn al-Awam. Radiyallahu anhu di dalam peperangan Najasyi bersama musuhnya Uh, atas dasar apa? Kesepakatan dan ke, uh, uh, hubungan baik sesama uh, kaum muslimin dan juga kaum kristian. Bahkan sehingga hijrah sahabat-sahabat Nabi memilih untuk terus duduk di Habsyah sebahagiannya eh. antara lain seperti uh, Jaafar Ja'far bin Abi Talib Abdullah bin Haris bin Qais Muttalib bin Azhar bin Abdi Auf dan isteri Ramlah bin Abi Auf radhiyallahu anhu. Baik, di era Madinah pula. Di era Madinah ni era pembinaan negara. Okay, kalau kita lihat antara perkara yang dilakukan oleh di Rasulullah pertama membina masjidlah kemudian mempersaudarakan sesama muslimin kemudian piagam Madinah. Bukan itu Madinah ni sebuah negara yang dibangunkan atas piagam, atas persepakatan, atas perjanjian maka kerana itu disebut sebagai Darul Ahdi ataupun negara persepakatan. Nanti kita akan tengok. Uh, saya akan tunjukkan nanti eh tentang bagaimana konsep itu dapat kita aplikasikan di Nusantara kita ni. Dan saya akan tunjuk beberapa contoh lah. Kemudian konsep keluarga negaraan. Ha, ni konsep yang saya ingat Datuk Sidik sini sebut di dalam buku ni. Tuan-tuan boleh lihat. Di halaman 35. Buku pembinaan bangsa dalam bingkai kesatuan. Dan di sini secara spesifik. Yang berbahagia Datuk Sidik menyebutkan tentang piagam Madinah. Itu saya saudara tuan-tuan semua boleh membacanya. Jadi dalam konsep ini bahawa semua mereka penduduk Madinah ini adalah ummatan wahidah, umat yang sah, yang satu. Tak kira dia bangsa apa, tak kira dia agama apa. Nabi sebut eh, yahudu bani aufin ummatun kal muslimin. Dan orang-orang oh, Yahudi Bani Auf adalah umat sebagaimana kaum muslimin. Lepas tu bawah lahum dinuhum wal ha, lakum di, ha? walana dinana. Maksudnya bagi mereka agama mereka, bagi kami agama kami. Kemudian di bawah tu dawa Yahudi Bani Najjar kazalik dan Yahudi Bani Najjar juga macam tu juga. Mereka bebas untuk melaksanakan upacara merayakan agama mereka hidup dengan agama mereka dengan budaya mereka dan dalam kes pernah berlaku ya eh, bahawa ada kes apa perbuatan sumbang dalam kalangan masyarakat Yahudi perzinaan lalu mereka jumpa pada Rasulullah SAW minta jatuhkan hukum Rasulullah tanya kepada mereka apa yang ada dalam kitabkah kamu apa yang ada dalam hukum kamu jadi mana Rasulullah berhukum dengan apa yang ada dalam hukum mereka jadi jelas bagaimana pengiktirafan terhadap kepelbagaian kebebasan beragama dalam masyarakat Madinah bahkan hatta bila makna selepas Fatumakah Makkah sekalipun Rasulullah tidak memaksa kalau ada orang miskin nak kekal dalam kemusy, kemusyrikannya ini dicatat dia dalam sejarah Kemudian para warga negara berbilang kepercayaan dijamin oleh keadilan dan hukum. Dan keadilan ni kita tahu dia merentasi agama dan merentasi bangsa. Kemudian Nabi SAW dalam satu riwayat melarang orang membunuh kafir zimi. Konsep zimah dan Datuk Sidi ada bahas eh, tentang konsep zimi dan bagaimana alternatif dengan konsep muatin dalam konteks politik moden. Baik. Jadi Zimmi ni maknanya non muslim yang sudah menyatakan persepakatan dengan kaum muslimin untuk membina suatu kehidupan bersama. Jadi ancaman bagi pembunuh iaitu tidak akan mencium bau syurga dan hadis tersebut membuktikan bahawa Nabi Muhammad mengayomi ni saya ambil daripada Indonesia mana mengayomi ni menaungi semuanya termasuk kafir zimmi atau kelompok minoritas kerana terikat dengan perjanjian. Dalam sebuah hadis Nabi SAW alaihi wasallam man azazimian faqad azani. Siapa menyakiti seorang zimmi Maka dia menyakiti aku Menyakiti ni bukan saja menyakiti Secara fizikal Menyakiti perasaan pun Emosi Menimbulkan rasa marah Rasa tak senang Merasa tak damai Tak sejahtera Maka itu artinya telah menyakiti hati Rasulullah SAW Dan itu bukan hanya berlaku saat hayatnya Rasulullah Dan dia terus berlaku sampai ini Saat ini kalau ada orang-orang Islam yang menyakiti Kaum lain yang telah bersepakat untuk hidup bersama dengan kaum muslimin secara damai maka dia telah menyakiti Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam itu harus kita ingat ini ini pegangan kita kemudian dalam piagam Madinah ni panjang eh lah kalau kita nak sebutkan di sini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah ketua negara untuk semua penduduk Madinah segala pertelingkahan hendaklah merujuk pada baginda semua penduduk Madinah ditegah bermusuhan atau menanam hasad dengki sesama sendiri sebaliknya mereka hendak bersatu dalam satu bangsa iaitu bangsa Mah Madinah. Dan konsep civil society ni di pada dia ambil daripada Kalimah Madani. Civil society. Masyarakat Madani eh yang berbahagi dat apa Datuk Seri Anwar sendiri pun telah mengangkat perkataan ini lama civil society. Kemudian uh, semua penduduk Madinah bebas mengamalkan adat istiadat Upacara keagamaan masing-masing semua penduduk Madinah telah bekerjasama dalam masalah ekonomi dan mempertahankan kota Madinah dari serangan oleh musuh-musuh dari luar Madinah. Keselamatan orang Yahudi adalah terjamin selagi mereka taat pada perjanjian yang tercatat dalam piagam tersebut. Itu sebab kita tengok apabila Rasulullah melakukan tindakan terhadap Yahudi Bani Quraizah atau Bani, Bani, Nadir atau Bani Kainuka ialah kerana melanggar peraturan hukum negara, hukum negara. Itu berlaku bila-bila dan di mana-mana, di mana-mana. Baik. Dan ini beberapa tujuan yang saya tak baca kan. Cuma saya suka nak, aa, sebelum tamat, <laughs> apa nama dalam konteks piagam Madinah ni bagaimana dalam konteks fikrah politik alam Melayu, pertama saya sebutkan situ oleh Kiai Haji Ahmad Siddiq. Bagaimana beliau memberikan suatu legitimasi bagi Pancasila berdasarkan pada piagam Madinah. Ini saya tak boleh bincang sebab terlalu panjang. Jadi tuan-tuan boleh google saja Taib saja ni Kiai Haji Ahmad Siddiq Pancasila Piagam Madinah dan Pancasila Tokoh Nadatul Ulama Tokoh Nadatul Ulama Kemudian ini pada pengkat awal Saat Pancasila itu mula digaris Ada pertikaian di antara ulama bagaimana Ini saya dengar cerita ni pada Kiai Hashim Muzadi Melalui ceramah lah Jadi bila dia cerita Bagaimana Kiai Ahmad Siddiq Dengan kebijaksanaan dia menarik bahawa konsep di di Indonesia dengan pelbagai bangsa, pelbagai budaya, pelbagai keturunan bahasa tak boleh disatukan atas nama sebuah negara agama tetapi dia mesti bangun atas konsep yang telah digariskan oleh Rasulullah iaitu piagama Madinah. Dan uh, yang kedua Prof Datuk, Dr. Sidik Fadil sendirilah. Uh, kita boleh baca sikit kat sini dan semua ada di sini insya-Allah. Apakah boleh kita membina bangsa Malaysia dengan menggunakan acuan Piagam Madinah? Menurut saya boleh jangan sampai ada anggapan bahawa Islam tidak punya konsep tentang pembinaan bangsa. Saya akan sangat marah dan orang ha? kalau orang berkata begitu. Ini disebutkan dalam di Kaltan dulu eh, di Insyallah. Perlu diingat pembinaan bangsa Malaysia boleh menggunakan acuan piagam Madinah melalui konsep ummah. Dan akhir sekali iaitu yang didasari dengan persamaan hak dan tanggungjawab. Mereka mendapat apa yang kita dapat dan mereka menanggung apa yang kita tanggung. Jadi prinsip kesaksamaan itu boleh diguna pakai. Jadi boleh kita buat kajian lanjut lagi tentang Piagam Madinah ni dan kita bagaimana aplikasinya dalam dunia moden. Wallahu taala alam.